Assalamualaikum dan selamat datang kembali ke saluran kita. Hari ini kita kupas satu konsep senjata yang semakin mendapat perhatian dalam dunia pertahanan, kusbon, cadangan peluru berpandu anti kapal. Dalam video ni, kita akan jelaskan apa itu kusbon, bagaimana ia direka untuk berfungsi, kemampuan teknikal yang mungkin dimiliki, kelebihan dan kekangan taktikalnya, serta implikasi strategik jika ia dilaksanakan. Jom kita mulakan. Bayangkan satu peluru berpandu laju yang direka khas untuk menenggelamkan kapal perang atau kenderaan laut strategik. Itulah inti kepada mana-mana sistem anti kapal moden. Kuzgun merupakan istilah bagi satu proposal konsep yang menyasarkan kemampuan menentang ancaman maritim melalui kombinasi pemanduan yang canggih, kepala peledak berkuasa dan kebolehan menepis pertahanan lawan. Dari segi reka bentuk, ia menumpukan kepada beberapa aspek utama, julat operasi, kelajuan, sistem pemanduan, jenis hulu ledak dan platform pelancaran. Pertama, julat operasi. Kuzgun dicadangkan untuk beroperasi pada jarak menengah hingga jauh supaya kapal pelancar boleh bertindak di luar zon ancaman langsung musuh. Dalam reka bentuk konsep, julat antara 150 hingga 300 km sering dianggap ideal, cukup untuk menyerang sasaran strategik dari jarak selamat tetapi masih dalam lingkungan yang boleh diurus bagi sistem pemanduan yang sedia ada. Julat sebegini juga memberi fleksibiliti taktikal, pelancar boleh berada di laut terbuka, di pantai atau di darat dengan kapasiti serangan anti kapal. Kedua, kelajuan untuk mengurangkan peluang lawan menangkis, peluru berpandu anti kapal moden selalunya direka untuk terbang di kelajuan subsonik tinggi atau supersonik. Dalam cadangan Kuzgun, gabungan profil penerbangan rendah (sea skimming) dan kelajuan tinggi meningkatkan kebolehlangsungan misi. Sea skimming mengurangkan jarak pengesanan radar musuh sementara kelajuan tinggi memendekkan masa tindak balas. Jika dibangunkan versi hipersonik pada masa depan, ia akan lebih sukar diatasi, tetapi kos dan teknologi yang diperlukan jauh lebih tinggi. Ketiga, sistem pemanduan. Kejayaan misi anti kapal bergantung kepada gabungan pemanduan inersia, navigasi satelit seperti GPS atau sistem alternatif, serta radar aktif dan panduan elektro-optikal untuk fasa akhir. Kuzbun dicadangkan menggunakan sistem pemanduan berbilang mod Inertial Navigation untuk profil jarak jauh, pembetulan lewat melalui data satelit atau talian komunikasi, dan radar aktif atau pencitraan inframerah untuk lock-on akhir. Gabungan ini memastikan keupayaan serangan pada cuaca buruk pada waktu malam dan ketika kapal sasaran cuba mengelirukan dengan gangguan elektronik. Keempat, hulu ledak. Sasaran laut berbeza-beza dari kapal pemburu, frigat hingga kapal pengangkut besar jadi kepala peledak yang fleksibel diperlukan. Untuk Kuzgun, hulu ledak letupan bersepadu dengan pemutus kapal, penetrator, atau fragment yang direka untuk menyebabkan kerosakan maksimum pada struktur kapal. Pemutus disepadukan untuk menembusi dek sebelum meletup manakala varian lain mungkin berfokus pada pembakaran enjin dan sistem kritikal. Pilihan mod detonan, sentuh, kiraan masa, atau detak jarak menambah keberkesanan dalam berbagai senario. Selanjutnya, platform pelancaran. Keindahan reka bentuk anti kapal moden ialah fleksibiliti pelancaran dari kapal permukaan, pesawat dan pelancar pantai, bahkan dari pelancar bergerak darat. Kusbun direka supaya modular boleh ditempatkan pada kapal perang kecil, kapal perang besar atau sistem pelancaran pantai yang mudah disembunyikan. Versi udara akan memberi kelebihan jarak dan sudut serangan, manakala versi kapal dan darat memberikan keberlangsungan operasi yang lebih mantap kebolehan berperang elektronik dan perlindungan juga kritikal. Dalam operasi sebenar, musuh akan menggunakan decoy, jammer dan sistem pertahanan seperti CIWS, Close-in Weapon System. Oleh itu Kuzgun dicadangkan dilengkapi algoritma kebolehan melawan gangguan ECCM, mod penentu sasaran pintar yang membezakan sasaran sebenar dari decoy, serta kebolehan melakukan SN-Break Manoeuvre pada fasa akhir untuk mengelak tembakan pertahanan. Dari segi logistik dan kos, mana-mana negara yang ingin memiliki sistem sebegini perlu menimbang belanjawan, rantaian bekalan dan kemahiran teknikal. Biaya R&D untuk menyiapkan radar aktif yang kecil, sensor inframerah dan enjin pendorong yang efisien bukan rendah. Selain itu, latihan operator, sistem penyelenggaraan dan integrasi ke atas platform sedia ada memerlukan tempoh masa dan sumber manusia. Namun, kos itu sering dianggap wajar jika ia mampu memberikan keupayaan menahan dominasi maritim pihak lawan. Apa pula implikasi strategik? Memiliki peluru berpandu anti kapal seperti Kuzbon boleh mengubah imbangan kuasa di perairan tempatan. Negara yang mempunyai sistem sebegini dapat memperkuatkan kawalan zon ekonomi eksklusif EZ, memperlahankan operasi angkatan laut musuh dan memberikan efek pencegahan terhadap operasi blokade. Walau bagaimanapun, ia juga meningkatkan risiko eskalasi dalam konflik maritim, penggunaan senjata anti kapal boleh dianggap sebagai tindakan agresif yang meningkatkan ketegangan geopolitik. Terdapat juga cabaran etika dan peraturan. Apabila sistem sebegini dipertimbangkan untuk diekspor, negara pembangun perlu mematuhi peraturan ekspor senjata antarabangsa agar tidak menyumbang kepada ketidakstabilan rantau. Selain itu, senjata anti kapal boleh membawa konsekuensi sivik jika digunakan secara tidak terkawal dekat dengan kapal tangkapan nelayan yang tidak terlibat, oleh itu protokol identifikasi sasaran yang ketat mesti diterapkan. Dari perspektif teknologi masa depan, beberapa bidang penyelidikan yang relevan termasuk peningkatan sistem pemanduan autonomi, kecerdasan buatan untuk pengenalpastian sasaran, pendorong bahan api baru untuk mencapai kelajuan lebih tinggi, dan penggunaan bahan komposit untuk mengurangkan berat sambil meningkatkan daya tahan. Jika Kuzbun bergerak ke arah sistem hipersonik di masa hadapan, ini akan menuntut penyelesaian termal dan struktur yang jauh lebih maju. Akhir sekali, untuk penonton yang ingin tahu lebih lanjut, beberapa soalan penting untuk difikirkan, bagaimana Kuzbun dibandingkan dengan sistem anti kapal sedia ada dari segi kos per unit dan keberkesanan? Apakah langkah diplomatik yang perlu diambil untuk mengurangkan risiko eskalasi dan bagaimana negara kecil boleh menimbang apakah sistem ini sesuai dengan strategi pertahanan mereka. Terima kasih kerana menonton. Jika anda suka konsep senjata dan analisis taktikal macam ni, tekan butang like, subscribe dan aktifkan loceng notifikasi supaya anda tak terlepas